Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda bersama saya, Nisa K, untuk Mingguan Amans. Seperti biasa, Mingguan Amans akan membawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Minggu ini kita mulakan dengan berita pengumuman jualan rasmi Samsung Galaxy Note FE untuk pasaran tempatan dengan harga RM2,599. Peranti ini merupakan Galaxy Note 7 yang dikemas kini dengan bateri yang lebih kecil dan selamat, yang mana sedia boleh didapati bermula 25 Oktober ini. BlackBerry Mobile pula telah memperkenalkan BlackBerry Motion, iaitu peranti skrin sentuh penuh BlackBerry dengan Android bersama sokongan kalis air. Ia dijana dengan chip Snapdragon 625, memori 4GB RAM dan menawarkan kapasiti bateri sebesar 4,000 mAh. Pihak Honor pula telah memperkenalkan Honor 7X yang kini menawarkan skrin bingkai nipis 18:9 selain membawa sokongan dual camera. Mereka juga telah menawarkan Honor 6A Pro untuk pengguna tempatan pada harga RM699, yang mana boleh didapati bermula 17 Oktober ini. Selain itu, tablet Huawei MediaPad M3 Lite dengan skrin 8 inci telah sedia didapati di Malaysia dengan harga jualan RM999. Beberapa peranti lain turut diperkenalkan minggu ini, antaranya Kindle Oasis yang membawakan saiz skrin yang lebih besar bersama sokongan kalis air. Pihak DJI pula telah melancarkan DJI Zen Muse X7, iaitu drone kamera terkini yang mampu membuat rakaman video setinggi 6K. Pada arena PC, Lenovo Malaysia telah melancarkan sejumlah produk Legion terbaru, antaranya Legion Y520 Tower, Lenovo Y720 Tower dan Legion Y920 pada harga bermula RM4,999. MSI pula telah memperkenalkan Vortex G25, iaitu PC bersaiz konsol dengan chip Intel Core generasi ke-8 yang mana boleh didapati pada harga RM11,299. Minggu ini, Mark Zuckerberg telah mengumumkan Oculus Go, iaitu peranti realiti maya yang mampu berfungsi tanpa sokongan PC ataupun telefon pintar. Ia hadir dengan skrin terbina WQHD LCD, sokongan internet dan dijangka akan ditawarkan bermula tahun hadapan pada harga $199. Pada arena web, pengguna yang gemar menggunakan Instagram Stories kini boleh membuat perkongsian stories ini menjadi Facebook Stories dengan hanya memilih Facebook Stories sewaktu membuat perkongsian. Telegram pula telah menawarkan ciri perkongsian lokasi masa nyata bersama keluarga dan rakan-rakan selain membawakan sokongan bahasa Malaysia pada aplikasi ini. Juga hangat diperkatakan pada minggu ini apabila Windows 10 Mobile tidak lagi menjadi fokus utama Microsoft setelah sukar mendapatkan sokongan daripada pengguna dan juga pembangun aplikasi. Dalam berita lain, mereka juga menyediakan pelayar web Microsoft Edge untuk Android dalam bentuk preview yang mana sedia diuji terus daripada halaman Google Play Store. Sebelum menutup tirai Mingguan Amans minggu ini, Apple akhirnya telah memperlihatkan harga iPhone 8 dan iPhone 8 Plus untuk Malaysia, yang mana masing-masing ditawarkan pada harga bermula RM3,649 dan RM4,149. Bagi yang menantikan pembukaan kedai Xiaomi di KLCC, ia telah pun dibuka kepada orang ramai bagi memudahkan pengguna mendapatkan peranti dan aksesori daripada Xiaomi. Sekian sahaja laporan ringkas daripada kami di Amans. Jangan lupa layari laman amans.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik, serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amans. Yosh!